So hari ni kita nak main Zooba in real life. Let's go! One shot, now the future is yours. Go! Yeah, I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on applying the scheme. The true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. Kenapa kita orang semua pakai macam ni? Sebab this video is sponsored by Zooba, a free for all battle royale game. Walaupun kita orang berempat, Zooba dalam phone boleh main up to 45 players dalam satu maps, dalam satu game. Zooba masih baru dekat market tapi dah ada 50 million downloads and 4.6 rating dekat App Store. Saya cari barang. Penguin hidup kat kutub ais, saya memang tak tahan panas. Saya memang kena bawa ni. Okay, hari ni aku sebagai giraffe sebab aku paling tinggi. Dalam game tu nak watak aku nama Pepper. And Pepper ni adalah watak OP. So, untuk kalahkan orang ni, easy. Kau nampak? Taman ni tenang je kan? Tapi jangan disangkakan air yang tenang tiada buaya. Kan taman yang tenang. Dasar buaya! Buaya! Semua perempuan buaya. Macam mana nak main dia? The last man standing win tu je. Tak ada nak kena rebut apa-apa. I takkan menang lah. Game ni percuma je, korang boleh download dekat iOS and Android. Klik link in description untuk dapatkan 40 gems and 50 coin. In 3, 2, 1, let's go! Woo! Zooba in real life, guys. Jangan! I akan tembak you daripada tembak belon. Oh! Oh! Sikit lagi tu! Sikit! Yes! Kita attack lompat! Oh yes! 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 Jangan belum No! No! Rasa tarik. Aduh! Bangunlah! Oh no! Saya! Syah! Alamak, habis! Seorang je yang masih ada 3 nyawa. Diorang semua dah tinggal 2 je. Isu ni tak boleh pakai tau. Aku terpaksa guna secret weapon aku. Mengandung Kita main ni sebab dendam kita terhadap lelaki. Kita nak hapuskan semua lelaki dan binatang-binatang dalam hutan ni. Mengandung-ngandung kak. Bunuh-bunuh kak. Jangan tamat, jangan gelojok Syah. Yeah. Yay! Bapak susah tu. Oi, kena tu. Alah, Ilyas tikam belakang. Yang Lokman dulu. Masa anu dekat, dia nak bunuh. Oh. Jangan careful. Why? Wow. Laki aku! Alah, aku tak akan bunuh kau tu. Belah, bye. Oh. Yes. This is the time for me to shine. Dia bunuh diri. Aisyah, the winner of first round. Anak Orang dah cakap kan jangan lari sangat. tak boleh geram. Ya Allah. Siapa tak geram tengok buaya lari-lari. Babe, tak sangka letih je ni. Letih gila tu. Oh. Aku dah lama tak lari. Huh.
Dalam game Hyper Battle Royale ni, korang boleh pilih 20 jenis binatang, and setiap binatang-binatang tu ada abilities diorang tersendiri. Yang lagi best, korang ada 3 slot weapons for every character, dan setiap character tu dia punya weapons and abilities semua different. So korang tunggu apa lagi? Pergi dekat description box, support this channel, klik link in description and download Zooba korang sekarang untuk dapatkan 50 coins and 40 gems. Round 2, let's go! Woo! Asal stay sini. Asal ada 2 pistol. Because I kill for 2. In 3, 2, 1, go! Wow! Awal daripada jauh. What? Oh my god. Siap saya cakap, saya duduk je macam saya hidup. Sebabkan Kak Aisyah dia tak boleh bangun, kita Bukan tak boleh bangun. Belum bangun. wow! Cakap dah duduk je. Tips dengan korang, jangan pandang rendah perempuan. Siapa cakap perempuan yang menghayun buayan tak mampu menggoncang dunia? Hidup ibu mengandung! Apa yang kita paling suka dalam Zooba ni adalah dia punya team versus team mode. Korang boleh team up dengan kawan-kawan korang or random team, and korang boleh lawan dengan team-team lain. Kalau salah seorang daripada korang mati, team korang boleh datang tolong revive korang, korang boleh hidup balik. Itu yang best dalam team versus team mode. So hari ni untuk round ketiga, kita 4 orang akan lawan dengan team orang lain. 3 orang je dapat main sebab Ilyas punya handphone tak capable. Tak apa, Let's aku go. tukang sorak. Weh, halo. Kau pergi mana lo? Memang kalah lah. Dalam persahabatan akan ada seorang yang nak berjaya seorang. Tapi dia. Lepas tu nanti dia hidup paling lama. Sebab Okay. Korang kat atas tu je. Okay. Oh, korang tengah melawan ni? Wih, dia itu tim orang aku. tengah bertarung nyawa. Aku tak ada weapon. Yes, aku bunuh ni, aku bunuh si Sina. Nak ambil lagi. Tak apa, kita tunggu. Okey, cantik, bosku. Kita dapat. Baik lah. Baik, Cantik. Mantap Along, kau bagi tolong lah. Ya, macam tak ada je. Tak ada pun tak apa. Oh, alah. Okey, cantik. Ni, bunuh guard ni. Bunuh guard. Okay. Okey. Kalau korang lupa ikut dekat belakang. Okey. Menang. Weh, cik Along. Guard, weh. Dia gelak senjata je guys. Let's go guys. Let's go. Ke kita nak maintain kat sini je? Tak payah. Kau tengok zone nak tutup kat Dia nak terbakar. Okey, sini Along. Ya, panggil Barry je nak sendiri tengok dia selamat ke tak. Let's go. Oh, kau dalam barrel ke? Yes. Ilyas. Kelakar betul dah. Wah. Kepala terkeluar. Yang apa kalau dalam tu dia jadi laju Tak, dia jadi selamat lah. Macam kalau orang attack first tu Aku dalam tu barrel. jatuh. Ataupun boleh menyamar macam ni kan. Tu nampak barrel lain tu boleh jadi Kenapa fake. ada barrel tu? Ai. Nyawa korang memang lagi panjang lah. Tak, ikut satu karakter dia ada yang banyak-banyak nyawa. Ya, lepas tu kita orang kan level dah tinggi. Weh. Weh guys, Serius perang sini, lah. perang sini. Korang nak join ke? Perang sini guys. Aku nak main dari jauh. I tak yakin lah Luqman masuk dalam bush. Weh, aku rasa aku ada bunuh ni. Cik. Ada lah. Baik. Tak ada. Kamu kita boleh kalahkan. Weh, ramai gila guys. Kita boleh kalahkan. Kita ke belakang. Let's go. Weh, aku bunuh dah. Ya, kita ke belakang. Belakang. Back up. Apa ni? Si asal lagi suka tengok. Baik dah lebih dia. Okey, kita menang. Siut. Weh, Musa bunuh 4, Ilya bunuh 10, aku bunuh 2. Aku boleh dia bunuh 10. Baik ah. Ilya MVP. I yang tolong sebab I tak main. Sebab tu korang menang. Thank you Aisyah. Welcome.
tak sangka dia menang. Korang tahu tak? Sebelum korang menang, ada nyanyi dekat belakang jika kau fikirkan kau boleh. Kau yakin korang. Bukan tu je, korang boleh join another clan and team up dengan 50 player lain di seluruh dunia. Tak cukup lagi, korang ada loot box dalam game tu, di mana dalam loot box ni korang akan unlock karakter, korang akan unlock dia punya skin, and then kau boleh dapat item, upgrade karakter korang, collect skin and a lot more. So nickname aku dalam Zooba adalah Muhsin. Nickname aku pula Lokman 22 dan aku Ilyas. Kenapa I seorang je pelik? Aisyah super meow. So just click link in description untuk download, support channel ni and dapatkan korang punya 50 coins and 40 gems. Good luck and jumpa korang kat sana. Love it how you love me electric like you do.